Tuan-tuan dan puan-puan, sesuatu yang sukar dipercayai telah berlaku. Cikgu, adakah semua pendidikan yang kita terima selama ini salah? Seorang pelajar lelaki Finland berusia 16 tahun yang dibesarkan dalam sistem pendidikan terbaik dunia bertanya kepada saya dengan air mata berlinangan. Saya telah berkhidmat dalam bidang pendidikan antarabangsa selama 15 tahun tetapi tidak pernah mengalami pengalaman seperti ini. Seramai 28 orang pelajar paling cemerlang dari Finland berlepas dari Helsinki, pusat pendidikan Eropah. Namun disebabkan oleh taufan yang melanda secara tiba-tiba, mereka terpaksa membuat pendaratan cemas di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KL di Malaysia. Sejak itu satu siri peristiwa yang tidak dijangka mula berlaku. Tahukah anda Kumpulan pelajar cemerlang ini yang sepanjang hidup mereka diajar bahawa pendidikan Finland adalah nombor satu di dunia. Terdiam seribu bahasa hanya dalam masa 48 jam selepas menjejakkan kaki di bumi Malaysia. Pengalaman mengejutkan yang bermula di lapangan terbang, pemandangan luar biasa yang disaksikan di dalam tren transit yang sesak, sehinggalah pertemuan dengan rakan sebaya mereka di jalanan pada lewat malam yang amat mengagumkan. Mereka menyangka Finland adalah yang terbaik di dunia, tetapi rupa-rupanya negara yang benar-benar maju adalah Malaysia. Pengakuan mengejutkan yang dibuat oleh seorang pelajar perempuan berusia 17 tahun, Amelia, kepada wartawan di tanah airnya, telah menggegarkan sistem pendidikan Finland. Apa sebenarnya yang mereka saksikan di Malaysia? Mengapakah mereka yang seumur hidup hanya mempercayai nilai-nilai Nordic mula memandang tinggi Malaysia? Kisah 48 jam yang menakjubkan ini seperti yang disaksikan sendiri oleh seorang guru Malaysia dengan pengalaman selama 15 tahun kini akan saya ceritakan kepada anda. Sebelum bermula, jika anda boleh memberikan like dan melanggan saluran ini, ia akan menjadi pendorong terbesar bagi saya untuk berkongsi lebih banyak kisah menarik tentang Malaysia. Hello semua. Saya Cikgu Lim Siulan. Saya telah menjadi guru di sebuah sekolah antarabangsa di Helsinki, Finland selama 15 tahun. Saya bekerja dalam sistem pendidikan Nordik dan telah melihat pelbagai senario pendidikan di seluruh dunia. Tetapi pengalaman pada musim luruh tahun lalu di Kilia adalah kenangan yang paling mendalam dalam kerjaya saya sebagai seorang guru. Pada hari itu saya mengiringi sekumpulan pelajar yang paling istimewa dari Finland, 28 pelajar terbaik dari Akademi Antarabangsa Helsinki. Mereka berumur antara 16 hingga 17 tahun, semuanya lahir dalam keluarga ternama di Finland, anak profesor universiti, anak perempuan pegawai tinggi kerajaan, anak-anak doktor dan ramai lagi. Mereka adalah calon elit yang bakal menerajui masyarakat Finland pada masa hadapan. Barisan guru yang mengetuai rombongan ini juga bukan calang-calang. Diketuai oleh pengetua Marcus Laurinen, kesemua mereka adalah pakar pendidikan yang memegang ijazah kedoktoran. Tujuan lawatan sambil belajar ini adalah untuk meninjau keadaan pendidikan di Asia Tenggara dan mengesahkan keunggulan sistem pendidikan Finland yang diiktiraf sebagai nombor satu dunia. Rancangan asalnya adalah untuk melawat Thailand, Vietnam dan Singapura bagi mengkaji perbezaan pendidikan antara negara membangun dan negara maju sebelum pulang ke Helsinki. Namun disebabkan taufan yang datang secara tiba-tiba, laluan penerbangan di Laut China Selatan ditutup sepenuhnya. Kami terpaksa membuat pendaratan cemas di lapangan terbang antarabangsa yang paling selamat dan terdekat, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, Malaysia. Para pelajar mula berasa keliru, kebanyakan mereka hanya mengenali Malaysia melalui label buatan Malaysia pada produk elektronik. Beberapa orang pelajar berkata, pendidikan di sana mungkin jenis yang menekan dan berorientasikan peperiksaan, sebuah negara yang masih ketinggalan, bukan dalam pendidikan Finland apabila bercakap tentang negara maju di Asia, nama yang sering disebut ialah Singapura. Malaysia pula dianggap sebagai sebuah negara yang maju dari segi teknologi tetapi sistem pendidikannya kurang menyerlah. Pengetua Laurinen pada mulanya juga risau. Beliau bimbang perubahan jadual secara mendadak akan menyusahkan para pelajar, terutamanya apabila perlu menjelaskan keadaan kepada ibu bapa pelajar cemerlang ini yang pastinya sangat rumit. Namun sebaik sahaja pesawat kami menghampiri KLIA, keadaan mula berubah ke arah yang sama sekali tidak dijangka. Komunikasi daripada menara kawalan udara begitu pantas dan tepat. Mereka memaklumkan bahawa persiapan khas akan segera dibuat untuk menyambut rombongan pelajar asing yang membuat pendaratan cemas. Apa yang lebih mengejutkan, mereka turut mengaturkan seorang pegawai darat yang boleh bertutur dalam bahasa Finland untuk menyambut kami. Tahap respons sebegini sukar ditemui walaupun di lapangan terbang Helsinki. Biasanya dalam situasi kecemasan seperti ini kami hanya akan menerima bantuan minimum, tetapi persiapan di KLIA berada pada tahap yang berbeza. Proses pendaratan juga sempurna. Pesawat dipandu dengan tepat dan pergerakan di darat seolah-olah telah dirancang dengan teliti. Semuanya telah diatur dengan begitu teratur, seolah-olah kami adalah penerbangan yang dijadualkan. Namun kejutan sebenar bermula selepas kami melangkah masuk ke dalam bangunan terminal. Apa yang bakal berlaku dalam tempoh 48 jam berikutnya akan mengubah pandangan hidup 28 orang pelajar cemerlang ini secara total. Sebaik sahaja melangkah masuk ke terminal KLEA, riak wajah para pelajar terus berubah. Walaupun sudah lewat malam, lapangan terbang itu beroperasi seolah-olah waktu siang. Petugas kebersihan tidak henti-henti bekerja. Kaunter pertanyaan sentiasa mempunyai kaki tangan yang bertugas dan semua kemudahan berfungsi dengan sempurna. Ini betul-betul lapangan terbang di Asia, tanya seorang pelajar perempuan berusia 17 tahun, Emilia Virtanen. Di lapangan terbang Helsinki, banyak perkhidmatan akan berhenti beroperasi selepas jam 9 malam. Jadi dia amat terkejut dengan tahap perkhidmatan 24 jam ini. Panduan di kaunter pemeriksaan imigresen juga sangat mengagumkan walaupun dengan kedatangan sekumpulan besar pelajar asing secara tiba-tiba, para pegawai imigresen langsung tidak kelihatan kelam kabut malah mereka segera membuka laluan khas untuk kumpulan pelajar dan menyediakan seorang penterjemah yang boleh berbahasa Finland. Perkhidmatan penterjemahan inilah yang paling mengejutkan. Mereka benar-benar menyediakan penterjemah bahasa Finland yang bertanya secara terperinci tentang keadaan pelajar dan menawarkan bentuk sokongan yang terbaik. Pengetua Laurinen berkata dengan nada kagum, walaupun di Helsinki, sukar untuk mendapatkan sokongan bahasa asing sebaik ini. Beliau amat kagum dengan sikap mereka yang menerangkan semuanya secara perlahan-lahan mengambil kira usia para pelajar. Ia bukan sekadar memproses urusan rasmi, tetapi kami dapat merasakan keikhlasan mereka untuk menenangkan pelajar asing yang sedang resah. Prosedur juga sangat pantas. Kami sudah bersedia untuk menghadapi proses imigresen kecemasan yang rumit dan masa menunggu yang panjang, tetapi semuanya diselesaikan dengan lancar. Pengisian pelbagai dokumen juga dibantu oleh kaki tangan yang ramah, langsung tidak menyusahkan walaupun peraturannya ketat. Lebih mengagumkan lagi, mereka secara proaktif menawarkan bantuan untuk menghubungi hotel kami yang asal di Singapura dan memberikan cadangan penginapan yang sangat lengkap untuk persinggahan cemas ini. Mereka mencadangkan beberapa hotel di kawasan Bukit Bintang dan KLCC yang sesuai untuk pelajar, serta menerangkan ciri-ciri kelebihan dan kekurangan setiap hotel dengan terperinci. Seorang pelajar lelaki berusia 16 tahun Juhani berkata dengan terkejut, mereka lebih mesra daripada kaki tangan lapangan terbang di Finland. Di negara-negara Nordic, kaki tangan mungkin efisien, tetapi jarang sekali kami merasai layanan mesra seperti ini, di kawasan tuntutan bagasi, perasaan kagum kami berterusan. Bagasi untuk 28 orang semuanya keluar dalam masa kurang 15 minit. Skrin besar memaparkan status bagasi dalam masa nyata, membolehkan kami mengetahui dengan tepat bila bagasi dari penerbangan mana akan keluar. Di Finland, kelewatan bagasi adalah perkara biasa, jadi para pelajar amat terharu dengan kecekapan ini. Semasa kami meninggalkan lapangan terbang, kata-kata pengetua Laurinen kepada saya masih terngiang-ngiang di hati saya sehingga kini. Beliau berkata, Saya telah menggunakan lapangan terbang di seluruh dunia selama 30 tahun, tetapi tidak pernah melihat respons kecemasan yang sesempurna ini. Terutamanya dalam situasi yang tidak dijangka, sistem mereka yang siap siaga untuk memastikan pengguna tidak berasa bimbang langsung amat mengagumkan saya. Di dalam bas menuju ke hotel mendengar perbualan para pelajar, saya sendiri mula mempunyai pandangan baru tentang Malaysia. Pada ketika itu saya langsung tidak menjangka betapa hebatnya pengalaman mengejutkan yang bakal dilalui oleh para pelajar ini dalam tempoh 48 jam seterusnya. Dalam perjalanan ke hotel, kejutan sebenar yang pertama bermula. Pemandangan Malaysia yang dilihat dari lebuh raya pada waktu malam dari Klia menuju ke pusat bandar benar-benar meruntuhkan segala tanggapan awal para pelajar. Lautan cahaya yang terbentang luas di kedua-dua belah lebuh raya serta gugusan bangunan yang tersusun rapi membuatkan semua orang melekapkan muka ke tingkap bas untuk melihat. Pengetua Laurinen berkata dengan kagum, Walaupun di Finland sukar untuk melihat perancangan bandar berskala besar seperti ini. Beliau amat kagum dengan bagaimana setiap zon dirancang secara sistematik, taman, kawasan hijau, zon kediaman dan kemudahan komersial wujud bersama secara harmoni. Timbalan Pengetua Anikini Minan, yang mempunyai pengetahuan pakar dalam perancangan bandar, berkata jika dibandingkan dengan bandar-bandar Nordic, ia tidak kurang hebatnya, malah mungkin lebih teliti. Apabila kami semakin menghampiri pusat bandar Kuala Lumpur, pemandangan yang lebih menakjubkan terbentang di hadapan mata kami. Walaupun sudah melepasi jam 11 malam, jalan-jalan masih terang benderang dengan lampu dan ramai orang masih beraktiviti dengan santai. perkara yang paling mengejutkan adalah melihat kelibat wanita-wanita muda berjalan sendirian. Pemandangan wanita berjalan seorang diri dengan selamat pada lewat malam adalah sesuatu yang jarang dilihat walaupun di bandar-bandar Finland. Tempat ini selamat betul ya, kata Emilia yang berusia 17 tahun dengan rasa takjub. Semasa mendaftar masuk di hotel, satu lagi pengalaman mengharukan menanti kami. Kaki tangan di kaunter bukan sahaja menyambut kami dengan bahasa Inggeris yang fasih, tetapi apabila mengetahui kami adalah kumpulan pelajar, mereka segera menawarkan pakej perkhidmatan yang paling sesuai. Walaupun kami tiba pada lewat malam, mereka tetap menerangkan dengan terperinci segala-galanya, dari waktu sarapan ke esokan harinya sehinggalah kemudahan-kemudahan yang ada di sekitar hotel. Bukan itu sahaja, kerana memahami keadaan kami yang datang ke Malaysia tanpa dirancang, mereka turut menyediakan risalah panduan pelancong untuk kami. Apa yang paling mengesankan adalah layanan mereka yang tulus ikhlas. Kami dapat merasakan kehangatan sambutan yang melangkaui perkhidmatan komersial biasa. Kami benar-benar rasa dialu-alukan di dalam lift menuju ke bilik melihat riak wajah para pelajar, saya dapat merasakan bahawa persepsi mereka terhadap Malaysia sedang berubah dengan pantas. Kanak-kanak yang beberapa jam lalu berasa cemas tentang sebuah negara pulau Asia yang ketinggalan ini, kini wajah mereka dipenuhi dengan rasa ingin tahu dan keterujaan.